Daulat terpendam menerusi kesepakatan azab. Pelik tapi benar. Tular berita mengenai pertemuan antara Tuan Dr. Mahali Muhammad dan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang dipercayai berlangsung di rumah bekas Perdana Menteri Malaysia ketujuh itu. Berdasarkan gambar Abdul Hadi kelihatan bersama Naib Presiden PAS, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar, Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Takayudin Hasan dan Penolong Setiausaha Agong PAS Pusat Muhammad Syahir Cik Sulaiman. Tujuan pertemuan itu dijelaskan oleh bekas Setiausaha Politik Tuan Dr. Mahathir, Datuk Abu Bakar Yahya di Facebook beliau. Katanya Abdul Hadi dan beberapa pemimpin PAS menandatangani menyokong proklamasi bangsa Melayu di hadapan Tun Dr. Mahathir. Abdul Hadi menafikan bahawa sokongannya terhadap proklamasi tersebut adalah bersifat perkauman. Menurut beliau sokongan tersebut diberikan sebagai kembali kepada prinsip asal perjuangan Islam. Ini kita balik kepada prinsip asal perjuangan Islam itu sendiri. Kalau kita baca Al-Quran, kita dapati Rasul memulakan perjuangan Islam walaupun untuk seluruh manusia, tonggaknya pada bangsa dan kaumnya. Kerana perjuangan memerlukan tonggak bangsa, baru ada kekuatan. Kalau tidak, tidak ada kekuatan. Bukan kita fanatik kaum, tetapi itu asas tegasnya. Bagaimanapun pengarah komunikasi amanah Khalid Abdul Samad menyifatkan pertemuan dua pimpinan itu dalam satu pakatan adalah untuk menjatuhkan kerajaan. Pakatan ini bolehlah saya namakan Kesepakatan Ahzab kerana kesepakatan untuk memporak-perandakan negara dengan menjatuhkan kerajaan yang sah katanya dalam satu kenyataan di petik media. Khalid berkata kumpulan tersebut tidak kisah kesan tindakan mereka yang akan menyebabkan keyakinan pelabur terjejas kerana kesepakatan Ahzab berkenaan hanya mementingkan kuasa. Perangan Ahzab juga dikenali sebagai perang handak berlaku pada syawal tahun kelima hijrah memperlihatkan perkhianatan puak Yahudi Bani Nazir yang telah diusahakan diusir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dari bumi Madinah. Laman Facebook PAS ketika mempertahankan tindakan kedua pemimpin tersebut mendakwa kononnya ada pihak yang takut bila pemimpin Melayu berpakat cakna dan perjuangkan nasib orang Melayu. Kaum mana yang sejak sekian abad sanggup terima orang asing untuk menumpang rezeki di tanah air mereka? Kaum mana yang rela berkongsi tanah sehingga orang asing boleh mengutip hasil dan menjadi lebih kaya daripada mereka? Sehingga akhirnya mereka yang datang itu terus menetap di sini Menjadi rakyat di negara ini Demikian laman Facebook PAS itu Membidas siapa agaknya yang menulis Entry jahil ini Sampai hati penulis ini menganggap kaum Cina dan India yang mungkin keturunannya sudah lebih 100 tahun tinggal di negara ini sebagai orang asing. Untuk maklumat puak yang malas membaca, banyak negara hari ini berkongsi tanah dan rezeki dengan etnik yang tidak berasal dari tanah air mereka. Malah, Perdana Menteri United Kingdom kini dipegang oleh kaum Punjabi, Rishi Sunak yang beragama Hindu. Sementara itu, Homza Yusuf yang beragama Islam pula memegang jawatan sebagai Menteri Pertama Scotland. Keduduk mereka merupakan etnik minoriti di United Kingdom yang agama rasmi negara tersebut adalah Kristian. Barack Obama, seorang etnik kulit hitam pernah menjadi presiden Amerika Syarikat. Mungkin pada peringkat awal masyarakat kulit putih mengamalkan diskriminasi kaum yang dahsyat. Namun, kesedaran politik yang tinggi menukar pemikiran mereka daripada bigot kepada lebih inklusif. Sudah tentu ada pengajarannya mengapa demikian perancangan Allah Subhanahu SWT di negara yang lebih maju. Namun terbalik pula sikap Tun Dr. Mahathir dan Abdul Hadi ketika masyarakat negara maju sedang sibuk mencari titik persamaan demi kebaikan. Mereka berdua undur ke belakang, entah ke mana. Bagaimanapun jika benar-benar mahu menguatkan tonggak bangsa dalam keadaan sedang mengundur itu, lawatilah dasar ekonomi baru dan lihat semula kenapa ia gagal. Naratif kononnya kedudukan Melayu Islam tergugat hanyalah omong-omong politik tanpa makna. Malah sebenarnya yang tergugat adalah pihak yang sedang disiasat oleh penguat kuasa seperti Suruhanjaya, Pejabat Rasuah Malaysia SPRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan Bank Negara Malaysia BNM.